Yeah. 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 Saya ya terima kasih. Saya berkeyakinan begitu sebab apabila saya diberitahu bahawa ada beberapa tempat yang beliau batalkan tidak jadi pergi kerana maklum balas yang mungkin tidak baik, jadi di saat akhir lawatan tersebut dibatalkan. Jadi saya tidak pasti siapa yang berada dalam majlis beliau itu, sama ada pengundi tempatan ataupun mereka pelancong politik yang datang masa kempen pilihan raya. Sebab itu saya berkeyakinan bahawa imej yang terpalit dalam kes-kes yang berlaku kepada Datuk Seri Najib, saya yakin masyarakat sudah mengambil pelajaran dan mengambil iktibar daripada apa yang berlaku.